Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sekarang saya bersama Al-Fadhil Ustaz Zakiyuddin. Beliau daripada Bandung, Indonesia. Beliau merupakan mudir tahfiz di Malaysia. Dua madrasah tahfiz di Malaysia. Yang pertama Madrasah An-Nur di Choket, yang kedua madrasah beliau sendiri yang baru bermula, baru dirintis, yang nama madrasahnya Madrasah Hamil Quran Asyatibi di Setapak. Ini salah satu pelajar beliau lah. Kita orang on the way menuju madrasah yang milik Ustaz sendiri di Setapak, Madrasah Hamil Quran Asyatibi. Nak ziarah madrasah Ustaz. Alhamdulillah Ustaz pun sangat berbaik hati jemput saya dan ambil saya di madrasah sebab saya tak ada kendaraan. Saya pun tak boleh drive kereta. So Ustaz ambil saya lah kat madrasah. Alhamdulillah. InsyaAllah kita nanti tengok macam mana madrasah punya Ustaz Zaki yang ada di Setapak. InsyaAllah kita ikuti ya. InsyaAllah. Dan untuk Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ada podcast kita nih. Ini perjalanan kita menuju Madrasah Hamil Quran Asyatibi. Al-Hamil Quran Asyatibi Setapak. Kita tengah on the way. Cuaca sedikit mendung hari ini. Ikut kanan. Suasana Kuala Lumpur, Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya sudah sampai di Madrasah Ustaz Zaki. Ini adalah Madrasah Quran Asyatibi. Kita boleh tengok di sana kan, dia ada banner dia Madrasah Al-Hamil Quran Asyatibi. Madrasah ini memang kira punya ustaz lah. Ustaz ini daripada Indonesia, dari Bandung, Bogor. Daripada Bogor, tapi beliau sudah lama di sini. Beliau ini mudir di Madrasah Choket, Madrasah An-Nur, satu madrasah lagi. Tapi beliau sekarang sudah punya madrasah sendiri. Alhamdulillah. Pondok tahfiz sendiri. Kalau kita di Indonesia panggil pondok kan. Rumah tahfiz Indonesia. Rumah tahfiz kalau Indonesia. Sini kita panggil madrasah tahfiz lah, macam tu pusat tahfiz. Alhamdulillah kita boleh tengok-tengok Ustaz ya. Okey Ustaz. Ini sudah otomatik ya. Kita boleh tengok madrasah ini baru saja buat. Mula-mula madrasah ini rumah Ustaz ya. Rumah kosong, tapi Ustaz ini telah jadikan sebagai rumah tahfiz lah kalau kita panggil di Indonesia. Ini sebagai madrasah tahfiz lah, pusat tahfiz sini. Ustaz yang kira muda ini bila Ustaz? Bulan 3, awal bulan 3 tahun ini lah, masa 2020, sebelum PKP. 16 hari sebelum PKP. Ustaz boleh cerita mula-mula madrasah ini macam mana keadaannya dia? Ini tempatnya mula-mula dibuka tidak jauh beda seperti rumah hantu. Kita masih pun takut di dalamnya. Maknanya memang sebelumnya kosong lah. Ada juga orang tempatnya tapi tak dirawat. Tak terawat. Oh, bukan tak, memang tak dirawat. So Ustaz masuk ambil ini untuk jadikan madrasah lah. So Menjadikan mula-mula ini tak ada macam ini Ustaz ya, semua ada kiamat. Ini semua nih rumput-rumput, rumput agak tinggi juga rumputnya. Dan ini semua dicat baru semua. Semua ini baru dulu. Pohon mangga kadang nggak terawat, kuning daunnya. Yang ini Ustaz ya. Ini pun Ustaz buat sendirilah. Itu. Ini memang exercise. Kira budak-budak kalau exercise tu kayak inilah. Ini untuk latih badan juga. Ini semua baru. Pagar-pagar ini semuanya baru. Ini kira untuk tempat santai, duduk-duduk belajar pun. Belajar. Saya pun duduk di sini. Lepas tu kira ini tempat untuk mereka Baru orang. juga, ini tangga pun baru juga dibuat. Tangga. Ini kita kalau di Malaysia bila bangunan itu 2 tingkat, maka pihak bomba Ustaz ya. Di PKL ke bomba? Bomba. Pihak bomba mewajibkan untuk buat tangga kecemasan macam ni. Wajib. Kalau tak ada macam ni kira tidak diberikan kebenaran untuk
beroperasi lah Dua tangga madrasah. dan 2 pintu. 2 tangga dengan 2 pintu. Kalau- Bila dia bangunan bertingkat. Kalau yang 2 pintu 1 tingkat mah harus juga pintu kecemasan kan. Pintu kecemasan. Jadi kita di madrasah di Malaysia ni nak buat pondok tu bukan senang nak buat, tak ada, tapi kita dinilai daripada segi tempat, segi bangunan, keselamatan sama ada sudah layak ke atau tak. Kesehatan Ini juga. semuanya dinilai oleh pihak di BKL atau pihak Bomba, pihak Jawi dan macam-macam lembaga lah yang akan menilai. TPM baru kalau sudah sesuai semua syarat-syaratnya baru boleh dapatkan kelulusan untuk beroperasi sebagai tahfiz, pusat tahfiz lah. Jadi tengok kita di sini, kira suasananya cukup damai lah. Yang di sana itu apa? Tandas. Oh, sana tandas. Baru tuh tandas sekelas airport. Pokok Manggis. manggis. Ya. Ini memang ada ke sebelumnya atau Ada Ustaz sana? sebelumnya. Memang sudah ada Ustaz. Masih tahu bagaimana cara merawatnya, daunnya malah kuning-kuning begini. Ini pokok manggis. Kira semua ini kira ustaz yang buat lah, mula-mula tak ada macam ni. Ini batu ni. Ni alhamdulillah kita patut contohlah ustaz kita daripada Insya Allah. Bogor, daripada Indonesia boleh Allah tumbuhkan satu lembaga tahfiz di Malaysia. Okey, ustaz boleh tengok budak-budak ustaz. Boleh? Jom kita lihat. Okey, jom kita tengok budak-budak. Okey. Assalamualaikum. Ini pelajarnya pun internasional nih. Ini pelajar-pelajar Ustaz Zaki. Ustaz pelajar semua dari mana Ustaz? Ada dari Malaysia, dari Indonesia, dari Kamboja, dari Bangladesh. Mana Bangladesh angkat tangan? Oh, Bangladesh. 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 Anak Bangladesh. Indonesia? Orang Indonesia satu mana? Indonesia mana? Di Zikri mana? Oh, ada Oh, di Joki. jadwal imam di Joki. Yang satu lagi pegang kamera. Oh, Indonesia ada di madrasah satu lagi. Yang lain? Malaysia, Malaysia. Malaysia? Angkat tangan. Oh, ini Malaysia lah. Kira pelajar tempatan. Selebihnya Ustaz? dari Kamboja. Kamboja. Di Kambodia, mana Kambodia? Di Kambodia. So maknanya pelajar Ustaz ni sangat kira keren lah. Sebab pelajar-pelajarnya bukan hanya dari satu negara, tapi dari banyak negara. Ada Bangladesh, Indonesia pun ada. Ini yang tengah pegang kamera Ustaz ni pun orang Indonesia. Ya Ustaz? Orang Indonesia? Medan, Indonesia. Medan daripada Indonesia. Lepas tu ada daripada Kambodia. Dan ada pelajar tempatan juga lah Malaysia. Tengok Bangladesh, Malaysia, Indonesia, Kambodia. So ada empat country lah yang berkumpul dalam satu pondok pesantren atau rumah tahfiz. Dan mereka pun saling mengenal sebab memang kita kalau kita tengok ayatnya, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. So meskipun budak-budak ini dari berbagai country, berbeza suku, mungkin bahasa juga, tapi Ya, mereka ya. boleh belajar di satu tempat. Belajar Al-Quran, menghafal Al-Quran. Yang paling banyak berapa Ustaz? Yang dah hafal Ustaz? Yang 3 orang ini dah syahadat 30 di 1, 2, 3. Saya ada 30 juzuk. Nah. Ada 3 pelajar Ustaz sudah habis 30 juzuk, sekarang tengah buat syahadah. Kita di Malaysia yang baru ni khatam ada 3, 1, 2 orang yang baru khatam. 2 orang baru khatam. So kita di Malaysia ni mungkin sedikit kurikulum saya sedikit terangkanlah. Kita ada pelajar khatam. Khatam ni maknanya sudah hantar hafazan dengan ustaz 30 juzuk. Selepas tu kita buat syahadah. Syahadah ini adalah program untuk memperlancar hafazan kita. Itu nak di sini dipanggil syahadah. So khatam dengan syahadah berbeza. Budak itu kalau khatam dia dapat sijil, atau kalau Indonesia ijazah, syahadah pun dapat sijil lain. Macam tu. So ada tahapan-tahapan dia lah. So Kalau di ada Indonesia pelajar kan ustaz panggil 3 orang sudah syahadah. Indonesia panggil apa? Kubro, simaan kubro. Oh, simaan kubro. Saya pun baru tahu, dapat ilmu baru daripada ustaz ni. Kalau baru Indonesia baru hatam saja, hatam sugro. Kalau dah simaan 30 juz panggil hatam kubro. Sebab macam saya orang Madura, Indonesia, Jawa Timur. Ustaz orang Bogor. Bogor mana? Ya, Bogor, Jawa Barat. Jawa Barat. So kita memang beza pengalaman jugalah. Kalau di Madura itu kita panggil kira hatam, lepas tu kita buat iklan atau tashih. Saya sana tashih ustaz. Kira tashih ini
mengulang hafazan kepada kiai. Tapi satu kali macam itu Ustaz. Lepas tu baru iklan. Iklan ini kira kita buat majlis besar-besar, kita jemput orang, kita undang orang-orang, Itulah kita kalau dipanggil kubro. kubro. Itulah. So ini pengalaman baru lah. Mungkin ada adik yang suaranya cantik, boleh rekod Ustaz sikit Ustaz. Oh ini bisa, dia ada sedikit. Okey. Kita bagus sedikit suaranya. Orang Kamboja ni. Ini orang Kambodia sudah hafiz 30 juzuk. Adik boleh bacakan surat-surat apa-apa itu. Fatihah ya. Suara yang cantik lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Subhanallah, memang suara beliau cantik ya. Ini anak didik Ustaz ni memang suara cantik. Adik ini sudah hafal 30 juzuk dan sekarang tengah bersyahadah pelajari pada kemudian. Satu Okey Ustaz, terakhir tepuk ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Maaf suara Ustaz tak cantik macam beliau. Boleh sambung. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم من الله ما لا قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Sadaqallahu Maulana al-Azim. Subhanallah, sejuk hati bila dengar bacaan beliau. Adik ini adik siapa namanya? Ammar. Adik Ammar. Dan beliau pun kira boleh juga dengan bacaan yang qiraatus sab'ah lah, dengan lagu dia, dengan tarannum dia. Tadi Ustaz tebuk dengan tarannum maqam Hijaz, beliau pun jawab dengan maqam Hijaz juga. So sudah faham lah kira maqam-maqam dalam lagu-lagu atau tartil dalam bacaan Al-Quran. Alhamdulillah, dan sangat sedap, beza dengan Ustaz. Okey, terima kasih dia. Alhamdulillah, itulah kira pelajar dari Ustaz. Sebetulnya ini pelajar yang ada kat sini ini bukan semuanya. Masih ada di madrasah yang satu lagi juga. Dan sekarang ini Ustaz tengah buat pendaftaran barulah. Mungkin nanti boleh bertambah sampai 30 atau sampai 50 macam itu. Okey, kita Mau tengok lagi boleh. tengok. Terima kasih dek ya. Untuk kelas itu memang di sini lah. Kelas pagi dan malam kita outdoor di luar. Kalau kelas malam di sini malam. Pagi. Oh, pagi sini. Enggak, pagi dan malam di luar. Pagi Selebihnya dan siang di sini. Pagi dengan malam di luar. So, mungkin suasana yang outdoor. Outdoor. Itu kalau Siang. yang apa sih? Atas tuh bilik pelajar seperti ini. Okey, jom. Ini baru semua. Kita katanya baru 3 tingkat kita.
Oh ini kira Belum set, ini katilah. katilah pun belum siap Memang lagi. belum siap lagi. Ah, Sebab baru. memang madrasah punya ustaz ni yang baru ni memang baru ini tengah bina lah, tengah merintis beliau. So tidurnya sini ada 3 katil. Tengok ni katil. Macam inilah katil dia. So ada Jadi betul-betul tingkat. kokoh Ustaz. Kau bergoyang. Tak boleh goyang lah. Ini satu mesti dibuat satu. So nanti ini ada tilam dia kan Ustaz. 1, 2, 3, 4. 4 maknanya 12 Ustaz. 12. 12. Ini apa Ustaz? Nah, ini keluar. Nah, ini. Kamar. Artinya ini belum siap lagi. Oh ini Jadi lama memang buat artinya karena kita pesan sendiri kan. ini kira macam Loteng lah dia. tempat santai dah. Ya, mungkin nanti boleh gunakan untuk Buat olahraga awal. gym sini Ustaz kan. Yang sini? Nanti kamar juga cuman katilnya belum siap. Oh ini ini Tengah dibuat. kira untuk bilik pelajar juga nanti. Bilik pelajar. Siap. Itu juga milik pelajar juga. Katilnya belum siap. Ini juga jadi bilik pelajar nanti. Ini locker. Oh, ini milik tamu-tamu. Kalau budak-budak simpan barang kat dalam sini lah. Ini 2 tingkat, so locker ini 1 locker macam ini untuk 2 pelajar. Ini juga ada Treadmill. gym Ustaz. Treadmill ya. Ini bilik khusus tamu. Ini jadi Khusus tamu. wah. Ini kira bilik khusus bila ada tetamu nak menginap. So boleh. Saya cuba Ustaz ya. Boleh. Sedap ni Ustaz. Apabila ada tetamu daripada luar nak ziarah madrasah Al-Hamilul Quran Asy-Syatibi ini, Ustaz sudah sediakan tempat. So boleh bermalam di sinilah dengan suasana yang sangat selesa sangat. Suami istri pun boleh. Suami istri pun boleh. So jadi insya-Allah doakan Ustaz nanti nak kahwin insya-Allah di Indonesia, mungkin Ustaz boleh ziarah sini, Ustaz sediakan tempat sini. Boleh jadikan honeymoon. Okey. Jadi sudah lengkap dengan aircon juga, AC kalau Ini rencananya di sini pasang almari dan yang ada rapat. Ini apa? Baju t-shirt. baju t-shirt tu. Tadi itu seragam, kan belum pasang logonya lagi. So ini Ustaz sediakan t-shirt tu budak-budak tapi cuma belum buat logo lah. Yang kalau dah siap boleh tengok. Sama berantakan Ustaz. Ini kira office Ustaz. Sekali dengan bilik Ustaz. So bilik Ustaz ini. Iya. Jadi Boleh tengok ni bilik Ustaz. So, dah lengkap dengan earphone juga ada. Meskipun ruangannya memang macam segi sempit lah. Ya, sempit. Cumanya cukup lah untuk 2 orang ke 3 orang cukup. Ini juga baju-baju Ustaz. Sini tengok dia baju Ustaz. Jubah-jubah Ustaz. Ni jubah lawa-lawa semua ya. Okey. ini kan baju-baju pendek, kemeja t-shirt. So sini ada almari baju t-shirt, baju jubah lah. So kita sekarang ni dalam masa PKP, so itu yang Ustaz pakai mask. Tapi insyaAllah di sini aman. Insyaallah. Okay, Ustaz. Ini laluan ke dapur Ustaz. Mana? Ini tandas Ustaz. Baru dibuat. Okey, ini dia dapur madrasah Al-Hamilul Quran Asy-Syatibi. Kira inilah mereka masak sendiri. Yang masak pelajar ke atau Pelajar. ada? Okey, yang masak itu kira pelajar sendiri, ada tugasan dia lah. Sini. Ini semua lengkap lah. Kita juga ada. Okey. Kalau makan Ustaz kat sini ke? Di sana. Makan kat sana cuma sini masak. Ini kira dapur khusus masak sajalah. Tempat makan ber-AC. Ini tandas untuk budak-budak. Ini tandas budak-budak. Okey. Cukup Ustaz, kita duduk. Lagi mengaji Ustaz. Kelas.
petang lah, kelas sore. Ini kita buat bulan sini bulan pelajar-pelajar semua berjaya menghafal Al-Quran jadi bulan yang baik dan semua jadi kita buat hidayah sekarang ini saya berada di office Ustadz, kira ini ruangan Ustadz lah. Yang sebelah sana tadi itu bilik Ustadz. Sekarang ini kita berada di ruangan office Ustadz lah. Alhamdulillah Ustadz ikram banyak. Ini Ustadz kurma ajwa. Ini pun ada buah-buah. Alhamdulillah, terima kasih Ustadz. Kira kita sekarang ini kira nak macam nak tanya-tanya lah, nak ambil pengalaman ilmu juga daripada Ustadz Zaki ini. Ustadz yang saya nak tanyakan itu kira apa motivasi Ustadz untuk buat madrasah sendiri atau pondok rumah tahfiz sendiri? Dengan Ustadz kan sudah ada bertugas di Coket, Anur, tapi sekarang buka sendiri, apa motivasi Ustadz? Pertama kan kalau di Coket ini tempat terbatas. Tempatnya di sana terbatas. Nah, kita tidak bisa maksimal membuat program. Saya kan suka hobi sholawatan, hobi tilawah. Jadi di sana nggak bisa karena tempatnya kecil dan bercampur dengan jemaah sholat. Oh, maknanya di sana surau lah Ustaz ya? Suruh So orang datang sholat 5 waktu. Terus kalau macam di sini Ustaz Ini bebas. Kemudian itu yang pertama. Yang kedua, saya melihat di sana pelajar ini bercampur dengan orang-orang umum. Kadang orang jemaah sholat lelaki, perempuan. Kadang kalau perempuan anak masih muda suka ganggu pelajar. Sebab sana pada kan. Ya, jadi yang rencananya besar-besar diletak di sini semua. Yang di sana yang kecil-kecil nanti umur 10 ke 13 yang belum berpikir-pikir untuk namanya perempuan. Negatif. Nah, itu dia. Kira apa kendala Ustaz dalam menumbuhkan rumah tahfiz ini Ustaz? Setakat ini alhamdulillah semuanya Allah permudah semua, melancarkan. Macam perizinan. Sekarang ini perizinan prosesnya yang kendalanya ya lama, harus nunggu lama proses pendaftaran itu. Pendaftarannya itu yang lama. Ada pun yang lainnya. Mengenai pendanaan Ustaz? Pendanaan alhamdulillah Allah mudahkan semua. Saya merasakan memang sangat-sangat tidak ada kesulitan masalah itu, walaupun kadang lambat, kadang cepat, tapi semua terselesaikan. Maknanya Ustaz sudah niat ikhlas untuk tumbuhkan madrasah tahfiz, usia Al-Quran, Allah mudahkan semuanya lah. Ya, alhamdulillah begitu pengalaman Ustaz lah. Ya. So kira sebetulnya macam saya ni kira junior daripada Ustaz lah. Saya di sini baru kira dalam 3 tahun lebih. So macam saya juga mudir madrasah tahfiz di Imam Baul Ulum Sigambut. Tapi kira di sana tu saya kira apa namanya, kita ada atasan lah, ada EJK, ada pengurusi. Contoh macam Ustaz ni, kira madrasah ini sudah milik Ustaz. Owner dia ialah Ustaz. So Ustaz boleh semuanya sistem, Ustaz boleh buat macam itu. So saya memang kena banyak belajar, pengalaman juga ambil ilmu daripada Ustaz Zaki ni lah. Setakat ini pelajar ada berapa Ustaz? Sekarang ada 16 orang, 15 orang lah. yang sudah di dalam, tapi yang sudah mendaftar lebih kurang dalam 25 orang. Cuma karena memang tempat belum siap, jadi kita belum menerima. Maknanya ada proses. Ada proses. Alhamdulillah. Lepas tu ada tak Ustaz kira nak tambah Ustaz baru yang untuk mengajar ni? Kita sudah ada 2 ustaz yang baru nanti untuk menghandle di sini. Yang tadi kan dalam banner sudah ada nama-nama mereka dari Jawa Timur juga 1 orang. Si satu lagi dari Palembang. Jadi program di sini nanti satu yang saya panggil Ustaz ini pertama Ustaz Hafid Alim juga. Yang kedua, beliau ini bukan hafid, akan tetapi ahli taronum, ahli kori. Nah, tapi saya memang tidak ambillah yang juara-juara provinsi. Kita ambil yang menyesuaikan. Anak masih baru mengenal, dia juara-juara kabupaten mudah boleh jalan gitu. Awan. Yang Ustaz ambil itu kira Ustaz yang sudah berkeluarga ke atau sampai sekarang ini saya hanya mengambil yang belum berkeluarga. Yang belum berkeluarga. Karena
masih kurang memadai tempat, masih belum, karena namanya juga pasti baru, belum ada apa-apa. Jadi nanti kalau sudah lama, insya Allah mungkin carikan tempat sewa rumah untuk yang berkeluarga. Dan mungkin sedikit informasi juga, Ustadz kita ini masih single ya, masih jomblo ya. So mungkin semoga kita doalah semoga oleh Allah diberikan jodoh baris ya Allah, yang boleh temani beliau dalam perjuangan Al-Quran ini, insyaallah. Okay. Tapi insyaallah saya yakin Ustadz ini akan dapat yang terbaik sebab beliau hafiz, alim, handsome juga. Amin. Boleh tengok ini, insyaallah kita doakanlah sama-sama semoga cepat mendapatkan jodoh yang baris, yang baik, yang soleha, yang sesuai, boleh diajak bersama-sama berjuang di Madrasah Ustaz di rumah tahfiz di Malaysia ini, insyaallah. Amin. Okey. Ada Ustaz yang nak tanya apa? Ya, saya tanyakan apa yang perlu. Ya sekarang ya Untuk balik Indonesia itu Ustaz macam mana Ustaz? Ada tak perancangan balik ke Indonesia? Sekarang PKP sekarang ini ini tak masa boleh, PKP ini lockdown ini saya belum ada rencana balik, karena nanti susah lagi masuknya. Jadi ada rasa balik pasti ada, cuma bertahanlah dulu. Yang untuk urusan budak-budak yang Kambodia, tadi dalam video tu kita tengokkan budak-budak tu kita bukan hanya di Malaysia je lah, ada budak Indonesia, Kambodia dia macam mana Ustaz urusan tu? Itu semua pendanaan semua saya cari sponsor. Sponsornya. Alhamdulillah ada kawan-kawan yang mensponsori mereka, dari mulai tiket, paspor, visa, pakaian, alat peralatan mandi semua kita sediakan semua. Tapi yang macam visa itu Ustaz yang urus sendiri Semua. lah. Kalau visa kita ada agent sekarang. Oh ada aja. Karena capek ngurus sendiri. Alhamdulillah. Ada So agent. maknanya Ustaz ni hebat lah. Maknanya sebelum ini semua Ustaz uruskan pelajar, visa pelajar, paspor dan lain-lain. Tapi sekarang Ustaz sudah ada asisten untuk buatkan dalam bidang urusan inilah, alhamdulillah. Okay, kira semoga dalam video ini kita boleh ambil motivasi. Kita maknanya kita orang Indonesia, saya daripada Madura, Jawa Timur, saya daripada Bogor, Jawa Barat. Maknanya kita kena upgrade diri kita, utamanya dalam bidang dakwah. So kita tidak setakat atau tidak hanya berdakwah atau syiar Al-Quran di lingkungan kita saja, tapi kita upgrade diri kita macam mana kita boleh dakwah dan syiar Al-Quran di luar negara, atau kalau Allah izinkan kita boleh dakwah ke seluruh dunia. Kita jadi asbab hidayah kepada seluruh umat di dunia ini. Macam mana yang Nabi ajar, Nabi bentuk para sahabat-sahabat itu untuk menyebarkan Islam. Kalau tak, Islam mana boleh sampai di Indonesia atau di Malaysia. Itu disebabkan kerja dakwah yang dibuat oleh Nabi dengan para sahabat. So alhamdulillah, macam saya dengan Ustaz Zaki juga oleh Allah dipilih untuk dakwah dan syiar Al-Quran di Malaysia. Kita dapatkan pengalaman yang lebih baik, lebih banyak lagi. So mungkin pengalaman yang kita dapatkan di Malaysia ini kita boleh terapkan ketika kita nanti sudah balik ke negara kita sendiri, di kampung kita. Macam saya Madura, Ustaz di Bogor. InsyaAllah macam itulah. So bila kita ada pengalaman, macam mana orang-orang putih cakap experience is the best teacher. So itu memang betul lah, pengalaman itu adalah guru yang terbaik. So kita boleh tahu macam mana adat orang luar, macam mana kita berdakwah dengan orang luar. Wawasan kita semakin luas. So sebab kalau kita tahu kalau teori saja ni kurang lah. So bila kita hanya tahu teori tapi kita tidak pernah pengalaman, so kadang sikit susah lah. Tapi kalau kita sudah ada pengalaman, kita insyaAllah lebih menambah wawasan dan pengetahuan kita, utamanya di bidang dakwah dan syiar Al-Quran. Alhamdulillah, semoga video ini boleh bermanfaat. Amin. Utamanya untuk para penghafal Al-Quran, para pendakwah yang sama-sama ingin menyiarkan Al-Quran, tidak hanya di bumi Nusantara atau di Indonesia, tapi juga di seluruh dunia, insyaAllah. Okay, wabillahi taufiq wal hidayah. Ustaz ucap salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang on the way balik. Alhamdulillah seharian dengan Ustaz baik dah hantar. Kita mau makan jemput ni di on the way.
Oh iya. dekat-dekat ke LCC. Belakang tu kita boleh nampak LCC kan. So kita nak makan dulu, lepas tu balik. Kita makan shell out aja. Okey, sekarang kita di sini. Sudah turun dari kereta, kita nak singgah makan sekejap dekat KLCC di Kampung Baru. Oh, kita jom makan, pergi makan, cari makan, insyaallah. Oke, kita sekarang makan di sini. Ini kira 1 sen makan lah.